A kiss from my husband. Dajjal nanti dia akan datang, dia akan menyesatkan umat Islam dan juga semua manusia. Dia akan bawa 4 perkara ni. Yang pertama, dia akan mempergunakan Islamik. Yang kedua, patuh syariah. Yang ketiga, harus. Yang terakhir adalah halal. Itulah yang akan menyesatkan ramai orang Islam dan juga manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Semoga korang semua dalam rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, aku saja nak kongsi dengan korang satu cerita ni. Aku scroll, aku tengok benda ni ada kat media sosial. Jadi aku tengoklah kan kehidupan orang Islam. Jadi aku tengok. Korang tengoklah sendiri video ni. I woke up at 4:45 a.m. to have my pre-dawn meal. Then right after I pray my Fajr. Then I jumped straight to work and listened to the Quran while working. While working, I did some laundry, got the kids up, prepared their meal, fed them, cleaned up the living room. Then it was time for dawn praying. While the kid went to nap, I started working out. After their nap, we finished our laundry. They stayed around as I prayed my Asar. Around 5:30, I fed them their dinner. We took a walk. By the time we came back, it was time to break my fast. Coffee and a kiss from my husband. Between my Maghrib and Isha praying, I read the Quran. Then I have my large meal for. Korang nampak tak apa yang terjadi? Jadi sebab tu aku nak ingatkan pada korang, ibu bapa ataupun anak-anak korang kena hati-hati. Jaga mereka ni dalam mereka melayari media sosial. Sebab apa? Bahaya. Dajjal dia akan menyesatkan manusia ni dengan banyak benda, terutamanya mereka akan menggunakan ini perkataan yang Dajjal. Ini perkataan yang Dajjal akan gunakan. Dia akan menyesatkan umat Islam dan juga semua manusia. Dia akan bawa 4 perkara ini. Yang pertama, dia akan mempergunakan Islamik. Yang kedua, patuh syariah. Yang ketiga, harus. Yang terakhir adalah halal. Itulah yang akan menyesatkan ramai orang Islam dan juga manusia. Sebab tu korang kena hati-hati. Seperti mana? Okey, aku terangkan mengenai Islamik yang sekarang ni berleluasa, yang berleluasa dekat dunia. Contoh, Islamik kita tahu bank mereka kita tahu bank ni adalah riba. Bank ni riba. Jadi mereka nak mengelirukan umat Islam, mereka tubuhkan ataupun mereka buat bank Islamik. Okey, kau nampak Sedangkan bank Islamik ni lagi tinggi riba dia. Okey. Nah, kalau misalkan bank syariah itu yang saya lihat, ini pendapat pribadi tapi silakan dipertimbangkan. Bank syariah yang saya lihat itu lebih haram daripada bank konvensional. Wow. Lebih haram kenapa? Karena sama-sama riba. Jadi dosa riba pertama kalau itu dianggap bunga bank sama dengan riba itu, maka bank syariah itu juga melakukan hal yang sama. Jadi kena dosa riba juga, itu dosa yang pertama. Dosa yang kedua, menghalalkan yang haram. Apa contohnya? Ya, karena riba itu kalau misalkan udah jadi bank syariah dan istilahnya doang diganti, jadi halal. Yang haram, jadi yang haram dihalalkan. Haram dihalalkan. Dalam ajaran Islam itu, yang menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal itu dosanya besar. Nggak boleh dibolak-balik tuh, nggak boleh gitu. Nah, ini dibolak-balik hanya gara-gara istilahnya diganti. Diganti jadi Arab. Jadi istilah Arab itu kan. Nah ini jadi dosanya itu udah meribanya kena, menghalalkan yang haram juga. Dan itu dosa yang ketiga, dosa yang lebih besarnya lagi adalah memperjualbelikan agama. Jadi agama dijadikan tameng untuk melakukan penipuan, bukan penipuan. Agama dijadikan tameng untuk mengubah sistem. Dan dia mempergunakan agama. Okey, lepas tu contoh halal yang mana kalau korang tengok, korang tengok kat luar negara pun makanan-makanan fast food. Kat luar negara, dia bukanlah yang halal, tapi masuk kat Malaysia jadi halal. Faham tak? Kat luar negara dia jadi haram, benda tu haram. Ada babi, ada pork, apa macam-macam lagi. Ada mereka menggunakan mayat-mayat manusia punya daging, tapi masuk kat Malaysia dia jadi halal. Di mana? Sebelum ni harus, yang mana yang perkataan harus dia digunakan pada fixing yang kau cocok tu, benda tu diharuskan. Apa lagi? Patuh syariah. Korang tengok
macam mana mereka mengelirukan, macam mana Dajjal ni mengelirukan manusia, patuh syariah, mereka mempergunakan insurans dan mereka tubuhkan. Untuk menghalalkan insurans ni, mereka buatlah. Takaful. Korang tak nampak ke lagi? Tak nampak lagi? Korang kena tahu korang kena tahu. 80,000 ulama akan ikut Dajjal. Ini ulama tahu. Ulama sendiri pun boleh terikut Dajjal. Apatah lagi kita sebagai orang awam ni. Korang tak rasa takut ke? Jadi, korang sebagai ibu bapa, tolong. Allahu Akbar, benda ni menakutkan. Tolong pantau media sosial anak-anak korang dan korang sebagai ibu bapa, hati-hatilah dengan apa saja agenda yang Dajjal untuk menyesatkan manusia. Kalau takkanlah ramai yang akan ikut Dajjal. Betul tak? Korang tengok sekeliling korang. Korang kena rasa takut. Ini zaman Dajjal. Ini bukan zaman yang biasa-biasa. Semua Nabi-Nabi, Rasul-Rasul menceritakan dan memberi tahu peringatan kepada umat mereka mengenai Dajjal. Begitu dahsyatnya fitnah Dajjal ni. Jadi, kita sekarang ni di zaman fitnah Dajjal. Takkanlah kita tak rasa apa-apa. Jadi, korang fikirlah sendiri. Aku buat macam ni, aku buat video macam ni, bukan nakkan apa-apa. Aku nak korang berhati-hati. Bahayanya fitnah Dajjal ni. Kita pun tak tahu siapa yang selamat. Jadi, yang paling penting kita jaga solat, jaga tauhid kita, pasakkan akidah kita ni betul-betul dengan cara macam mana Nabi SAW. Jadi, tolonglah. Aku merayu kat korang, korang tolong share. Tolong share video ni, tolong like, tolong komen, subhanallah. Dan korang tolonglah sebar-sebarkan dekat media sosial supaya memberi peringatan kepada seluruh umat Islam dan manusia sejagat. InsyaAllah. Sebab apa? Semua manusia yang ada zaman sekarang adalah umat Nabi SAW. Kita kena berhati-hati. Tolonglah. Seperti mana korang boleh tengok kan, KWSP pun mereka nak umat Islam ataupun sesiapa manusia untuk buat riba, buat pinjaman bank. Jadi hati-hatilah. Dajjal ni dia akan bawa segunung roti kan, dia akan bawa kemodenan, dia akan bawa macam-macam lagi dia akan bawa. Jadi sebab tu Nabi SAW tak suka kita ni berlebihan. Jadi ingatlah kita kat dunia ni kita kena sentiasa kembali kepada cara yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Jadi aku sayang pada korang semua kerana Allah Ta'ala. Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan juga korang adalah saudari Islam aku. Dan korang adalah umat Nabi SAW. Allah Akbar. Yang paling penting, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini baru betul.